Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam JPN uh, Perlis. Uh, satu haluan, sehaluan, salam hashtag uh, Zero Nine Educators. Uh, yang uh, berusaha, uh, Timbalan Timbalan Pengarah, Ketua uh, Penolong Pengarah, Pegawai-pegawai uh, daripada JPN Perlis uh, dan tidak saya lupakan sahabat-sahabat uh, pengetua dan guru besar uh, di negeri Perlis ini. Uh, jadi saya mengambil kesempatan ini untuk menyampaikan beberapa perkara yang memerlukan tindakan daripada kita semua sehubungan dengan mesyuarat saya bersama timbalan ketua pengarah pendidikan Malaysia uh, yang telah diadakan secara online eh, pada hari semalam okay, jadi saya akan menyampaikan uh, beberapa perkara ini uh, secara point form jadi diharap tuan-tuan uh, dapatlah uh, merefel kepada uh, apa ni WhatsApp yang telah saya hantar dan ini adalah ...sebagai penjelasan lanjut daripada poin-poin yang telah saya hantar... ...melalui WhatsApp. Okey, yang pertama. Tentang pembubaran UPSR untuk tahun 2021 dan seterusnya. KPM telah memaklumkan bahawa kita tidak dibenarkan mengeluarkan... ...sebarang kenyataan maupun membuat apa-apa saja ulasan... ...tentang perkara ini. Jadi, tentang kebenarannya berita ini, maka kita tunggulah... ...penjelasan lanjut daripada Kementerian Pendidikan Malaysia... Perkara yang kedua adalah apabila PKPB ini ditarik balik ataupun PKPD ini ditarik balik di sebahagian besar negeri, actually negeri Perlis ini tak terlibatlah. Tetapi kita juga mohon dimaklumkan supaya tidak mengeluarkan apa-apa bentuk arahan berkaitan dengan penarikan balik PKPD ini. Jadi ini kita harap tidak ada guru-guru yang membuat apa-apa makluman kepada ibu bapa tentang apa-apa saja tindakan. Okey seterusnya kita nak maklumkan bahawa tarikh tutup sekolah uh, untuk uh, negeri kita ni adalah pada 18 hari bulan 12. Okey dan tarikh pembukaan sekolah adalah pada 21 hari bulan Januari. Okey tetapi pembukaan sekolah ni bukanlah uh, pada untuk tingkatan 2 dan 3 ya ha, untuk tingkatan 2 dan 3 ni dia akan buka uh, lebih lambat iaitu Mac 2021 saya dipahamkan selepas uh, peperiksaan SPM tamat. Okey jadi uh, saya mohon uh, sepanjang ini uh, guru-guru terus uh, melaksanakan PDPR inilah. Okey dan pekerja-pekerja uh, kita akan bekerja seperti seperti biasa uh, dalam masa cuti sekolah ni. Okey yang keempat adalah sekolah-sekolah uh, dibenarkan untuk mengadakan mesyuarat guru sama ada mesyuarat guru untuk tutup sekolah Mahupun mesyuarat guru untuk pembukaan sekolah. Maksudnya semua guru boleh hadir ha, tetapi hendaklah mengikut SOP yang ditetapkan lah. Maksudnya ada penjarakan, makan pelutup muka, ha, sentiasa ada hand sanitizer dan sebagainya. Jadi dia boleh eh, untuk uh, membuat mesyuarat pembukaan dan menutup sekolah ni. Okay, perkara yang kelima ialah tentang uh, bilangan hari sekolahan. Jadi ditetapkan untuk tahun 2020 bilangan hari persekolahan adalah sebanyak 190 hari. Ha jadi ini tak perlu nak ubah dan lah sebagainya. Jadi mungkin kita akan katakan ada pelajar yang tak hadir PDPL lah dan sebagainya, itu tak kira. Kita buat satu ketetapan hari bersekolah adalah semua pelajar 190 hari. Okey dan uh, itu yang kita katakan tadi ya. Uh, kita ambil angka 190 itu. Walau bagaimanapun Ha, ini perkara enam. Eh. Untuk pelajar-pelajar tingkatan lima. Okay, selain daripada tahun ini sebanyak 190 hari. Maka ditulis lagi satu untuk tahun 2021. Maksudnya ada ditulis dua. 2020, 190 hari. 2021 dikira daripada bilangan pelajar ini mula bersekolah. Sehinggalah mereka ini tamat SPM. Ha, itu adalah dikira hari kehadiran mereka untuk tahun 2021. 20 21. Ha kan jadi saya harap uh, kita faham eh? maksudnya untuk uh, pelajar yang lain 190 hari untuk pelajar 3-5 saja yang mereka ni ada ada 2 lah iaitu tahun ini dan juga tahun hadapan. Okey bagi buku teks pula okey ada dua cara kutipannya yang pertama dibenarkan sekolah untuk mengutip buku teks pada tahun ini Uh, tetapi hendaklah ditunggu pada satu atau dua hari terakhir sebelum sekolah bercuti. Uh, tak bolehlah kutip awal, uh, kan? Satu atau dua hari sebelum sekolah bercuti. Kalau kita nak kutip dan kita nak bagi buku teks baru kepada uh, pelajar sebab tahun depan mereka akan masuk ke uh, dajah ataupun tingkatan yang baru itu dibenarkan. Yeah? Tetapi ingat. Kan, uh, satu atau dua hari sebelum sekolah tutup sekolah bercuti untuk uh, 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 ataupun Uh, kita boleh juga mengutip buku teks ni pada tahun hadapan apabila pelajar telah uh, memasuki semula uh, ke sekolah. Uh, tapi itulah yang saya katakan kita takut buku ni rosak dan sebagainya. Tapi untuk uh, pelajar tingkatan 5, okey, buku teks ini hanya akan dikutip selepas saja mereka ini tamat peperiksaan. Uh, jadi bermaksudnya di sini kalau buku teks kita tidak cukup stok, maka kita tak boleh bagilah kepada pelajar tingkatan 4 sekarang. Ha kan jadi kena tunggu mereka habis exam tu baru kita boleh bagi buku teks itu kepada pelajar tingkatan 4. Ha jadi itu arahan yang saya terimalah. Okey seterusnya perkara yang kesembilan adalah uh, selepas pelajar-pelajar uh, tingkatan 5 ini mendapat uh, keputusan maka digalakkan mereka ni untuk memohon masuk ke tingkatan 6. Ha kerana offer untuk tingkatan 6 ni akan keluar pada bulan Jun. Manakala, offer untuk IPTA dan sebagainya akan keluar dikatakan dalam bulan Julai dan Ogos. Jadi, digalakkan untuk mereka ini memasuki tingkatan 6 terlebih dahulu. Ha, tapi, bagaimanapun ini terpulanglah ha, kepada minat pelajar tersebut. Okey, kemudian adalah pentaksiran. Ha, kemasukan ke sekolah-sekolah khusus. Seperti sekolah bersama penuh, ha, maktab tentera diraja dan mungkin beberapa sekolah agama yang mana ujian-ujian ini ada yang sempat ambil, ada yang tak sempat ambil. jadi diminta supaya kita memastikan ya pelajar yang telah mendaftar untuk mengambil ujian khusus ini tetapi masih belum uh, berkesempatan untuk ambil dipastikan tidak berlaku keciciran. Bermaksudnya apabila sekolah dibuka semula, maka mungkin mereka ini akan dimaklumkan untuk mengambil uh, peperiksaan kemasukan ke sekolah khusus ini. Okey, perkara sebelas, ini adalah untuk makluman uh, sektor pengurusan sekolah, khususnya sekolah swasta. Dimaklumkan bahawa pusat pendidikan swasta, okey, iaitu pusat tuition ataupun sekolah swasta dan sebagainya, uh, boleh dibuka semula dengan mengikuti SOP yang telah ditetapkan. Ha, itu jelas. Ha? Okey, perkara ke-12 adalah berkaitan dengan permohonan pelajar-pelajar ya, tingkatan 5 untuk masuk ke sekolah lebih awal. Ha, jadi untuk perkara ini setakat sekarang ni tidak ada lagi satu ketetapan yang dibenarkan untuk mereka ni memasuki sekolah awal sama ada sekolah secara formal ataupun secara kelas tambahan dan perkara ini sedang dibincangkan oleh pihak uh, tertinggi KPM dan sekiranya ada makluman maka kita akan uh, memaklumkan kepada sekolah-sekolah. Jadi buat masa sekarang bolehlah meneruskan pembelajaran offsite yang telah kita laksanakan di negeri Perlis ini. Okey. Ah uh, perkara ke-13 adalah tentang pelaporan sijil berhenti sekolah. Ah uh, yang ni untuk darjah 6 dulu. Yang untuk 35 ah uh, belum lagi dinyatakan apa-apa. Jadi untuk tingkatan 6 sebab uh, berhenti sekolah ni dikatakan tulis di situ adalah tamat tahun 6. Ah uh, kan sebab uh, sebab habis sekolah kan dia ada dalam sijil kan? Boleh tulis uh, tamat tahun 6 dan sekiranya di bahagian-bahagian Uh, apa tu markah dan sebagainya peperiksaan dan sebagainya maka bolehlah diletakkan markah pentaksiran bilik darjah ataupun kalau dikatakan markah pentaksiran bilik darjah ni ada helayan lain sebagai lampiran maka uh, hanya dikosongkan uh, di bahagian itu tanpa dibuat apa-apa ulasan lah contohnya tiada peperiksaan sebab covid dan sebagainya uh, kita tidak galakkan Mari, biarkan kosong saja Ha, biarkan kosong dan beri lampiran ataupun markah PBD ni boleh dimasukkan ke dalam petak-petak yang ada tu. Ha, tapi sebab CJ berhenti ni dia berlainan, setiap sekolah dia berlainan. Jadi saya ha, bagi itu kepada ha, tontonlah ha untuk ha, apa ni membuat pertimbangan tentang macam mana nak isi borang ha, ataupun CJ berhenti sekolah ni. Okey, seterusnya untuk ha, peperiksaan akhir tahun hanya pelajar tingkatan lima tahun ini yang kita kena pastikan mereka ini mengambil peperiksaan percubaan. SVM. Ha, macam perlis ni saya rasa semua dah habis. Ha, kecuali yang belum ha, tamat mungkin dah ambil separuh. Separuh yang belum habis. Maka bolehlah disambung selepas sekolah dibuka semula. Ha, saya dipahamkan mungkin SVP kot yang belum habis lagi. Jadi yang lain-lain tidak perlu eh, untuk kita mengadakan peperiksaan akhir tahun. Tidak perlu. Sekiranya soalan-soalan telah dicetak maka soalan-soalan itu bolehlah digunakan sebagai pentaksiran biasa saja. tetapi hanya tidak perlu untuk dikatakan kita perlu juga buat peperiksaan akhir tahun. Okey seterusnya laporan PDPR yang dijalankan oleh guru, jadi KPM minta semua guru mengisi sebab mereka hendak mengambil data daripada pelaporan Google Google Form itu. jadi pastikanlah guru-guru kita mengisi Perkara yang seterusnya adalah tentang kemasukan calon-calon ke kelas peralihan daripada SJKC ataupun SJKT. Ini juga masih belum ditentukan tetapi ada cadangan supaya kita melihat kepada uh, apa ni uh, peperiksaan akhir tahun bahasa Melayu semasa mereka ni darjah 4 dan darjah 5. Uh, yang darjah 6 kalau ada tengah tahun dan sebagainya bolehlah juga dilihat. Ah uh, dan juga kemungkinan akan juga melihat PBD ada ha, tetapi belum lagi ditentukanlah ah ha, ha, tentang ha, cara untuk menilai kemasukan mereka ke kelas-kelas peralihan ini. Ha, jadi itu saja yang disampaikan kepada saya. Ha, jadi ada 16 perkara semuanya. Jadi harap tuan-tuan ha, dan puan-puan ha, fahamlah untuk tindakan ha, setakat ini. Okey cuma saya nak ha, memaklumkan juga ya bahawa ha, semasa perhimpunan bulanan tu saya dah menyatakan tentang pertandingan kulit buku pengurusan. Yang saya hendak keluar daripada idea kebiasaan. Jadi itulah tolong disampaikan kepada mereka-mereka grafik di sekolah. Di sekolah cikgu ni kerana ada beberapa cikgu yang berhubungi saya memaklumkan mereka tidak begitu faham tentang konsep baru yang ingin saya kenalkan. Maksudnya kita nak lari terus daripada kebiasaan kulit buku ni. Dan seterusnya adalah persediaan untuk tutup dan buka sekolah ni. Jadi saya harap ianya dapat dilaksanakan dengan baik sebab sekarang kita sudah dibolehkan untuk membuat mesyuarat. Jadi panggillah guru-guru untuk bermesyuarat tentang penutupan sekolah, proses penutupan sekolah dan juga proses pembukaan sekolah. Dan kita di JPN juga akan dari masa ke semasa memaklumkan apa-apa saja... ...perkara yang telah dimaklumkan kepada kita oleh pihak tertinggi Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi saya rasa itu sahaja yang ingin saya sampaikan. Saya harapkan dengan nota WhatsApp saya dan juga dengan penerangan di dalam video ini... ...maka tuan-tuan akan memahamilah apa-apa saja yang disampaikan oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi dalam tindakan kita... Ikuti saja apa yang diarahkan, jangan cuba buat yang berlebih-lebihan ataupun uh, jangan tidak menepati apa yang telah mereka maklumkan kepada kita. Jadi itu saja daripada saya #09educators. All the best to 09educators. Terima kasih.